Mulanya hanya sekadar suka-suka, akhirnya berjaya menjadi sumber pendapatan. Itu yang berlaku kepada seorang suri rumah apabila menjual pokok bunga hiasan daripada ranting kayu. Haida Abdullah, 33 tahun, yang tinggal di kampung Tanah Putih Gua Musang berkata, masa terluang ketika PKP di rumah diisi dengan menyiapkan pelbagai jenis pokok bunga hiasan yang ditempah pelanggan menerusi Facebook miliknya. Katanya sebelum ini dia tidak pernah mempunyai kemahiran dalam bidang berkenaan dan hanya belajar melalui laman YouTube. Saya suruhkan kepada suri rumah tangga yang mana nak isi masa lapang tu bolehlah buat benda-benda macam ni. Benda macam ni tak rumit pun. Cukup senang untuk jana pendapatan musim PKP dan juga untuk raya lah, untuk dapatkan income untuk raya. Kalau kos tu tak banyak pun. Dalam satu pasu tu mungkin dalam tak lebih pun dalam RM10. Haida berjaya menyiapkan sebanyak 30 pokok bunga hiasan dalam sehari. Harga pokok bunga hiasan yang ditawarkan Haida bermula RM10 hingga RM50 sepokok, bergantung kepada tahap kesukaran dan material yang digunakan.